Yeah, hi guys, dalam video kali ni saya akan share kepada korang macam mana korang nak dapatkan grafik ataupun efek realism, realistic untuk korang punya ETS tu. Saya just gunakan grafik mode daripada RBW, iaitu Realistic Brutal Weather Unforgiving. Korang boleh tengok dekat bahagian description, saya ada share link untuk korang download lah. Untuk pengetahuan korang juga, saya just gunakan Nvidia Freestyle. Sama juga fungsi macam reshade. Cumanya korang kena masukkan sikit lah custom reshade yang ada, yang korang boleh gunakan untuk Nvidia Freestyle ni. Saya just gunakan brightness, contrast, ambient light dan LUT lah. First kali korang kena pergi dekat korang punya Nvidia Corporation punya program file. Macam saya kat sini lah, Nvidia Corporation. Kalau korang tak ada folder Ansel, korang kena buat satu folder baru Ansel. Kalau korang tak ada lah, okay, korang kena install ataupun masukkan lah korang punya effect ataupun preset shader. Okay, kat sini korang copy dan paste kat sini lah. Macam mana nak download tu, korang boleh tengok lah dekat bahagian description. Korang boleh download. Apa yang penting kat sini, korang kena cari LUT. Okay, ini LUT. Saya ada untuk first LUT. LUT ETS 1, 2, 3, 4. Okay, okay, color grading untuk game yang saya create. Kalau korang nak gunakan LUT ni, korang just pergi dekat bahagian ni, LUT ni. Okay, korang double click dan korang rename lah. Macam sekarang saya gunakan file LUT ETS 4, iaitu yang inilah. File LUT ETS 4, korang rename dekat sini . Korang just rename dia ikut LUT yang ada. Macam saya gunakan yang LUT ETS 4. Okay, dah rename, korang just save saja. Dan kalau korang nak download LUT ini, okay, LUT ni ada 4 ni, saya ada berikan dekat bahagian description. Korang boleh copy dan masukkan dekat folder Ansel juga macam ni. Okay, kemudian macam mana kita nak aktifkan kita punya Nvidia Freestyle tu? Korang pergi dekat korang punya GeForce Experience. Pastikan dekat bahagian setting ini, korang enable experimental features ni, korang enable. Dan korang kena enable in-game overlay, dan korang boleh terus open game. Macam mana korang nak setting korang yang freestyle tu? Okay, korang just tekan alternate Z. Okay, korang pergi kat game filter. Okay, kat sini contohnya macam ni, apa yang saya buat lah, saya gunakan 3 je, iaitu LUT, ambient light dan brightness contrast. Okay, korang boleh copy apa yang saya setting ni. Untuk bahagian LUT, saya setting 0.5 dan 0.8. Kemudian saya pilih ambient light. Ambient light saya just adjust ini saja, set 1. Okay, this nothing. Ini tak ada apa. Kemudian untuk brightness contrast, okay, korang boleh copy lah ikutnya. Saya setting macam ni, korang boleh adjust. Okay, dan apa yang bestnya bila kita gunakan LUT ini, kita boleh adjust lah. Contoh kalau korang nak adjust warna kan, contoh warnanya mungkin terlalu tak terang, korang boleh adjust macam ni lah. Korang adjust ini untuk naikkan color dia lah. Okay, ataupun korang nak naikkan dulu dia boleh, tak ada masalah. Ataupun korang nak gelapkan, adjust LUT lumak amount ni, korang boleh adjust sikit contrast dia. Okay, ni mungkin nak adjust color. Okay, boleh. Okay, adjust bahagian LUT saja. Tapi terpulang lah, ikut korang. Kalau korang rasa korang nak gelap lagi, mungkin korang boleh gelap sikit lah macam tu, no problem. Tapi korang kena tengok dia punya weather. Ini off. Okay, off. Dan ini on. Okay, kalau korang nak adjust mungkin gelap sikit, korang boleh adjust sikit lah kat sini. Mungkin 0.7 ke 0.65 ke, biar ada contrast sikit. Kita boleh cuba tengok view waktu malam . Off. On. Okay,